Kembali dalam Ismail Channel. Kali ini aku ingin ceritakan sedikit kenapa aku quit dalam bidang architecture, bahagian dalam kurungan swasta. Okey. Sebenarnya alhamdulillah aku baru sahaja dapat kerja di government sector untuk bahagian architecture juga. And dalam masa yang sama, time tu aku memang sudah niat untuk resign daripada architecture sebelum aku tahu dapat government. Jadi ini aku bagi tahu reason kenapa aku ingin quit dalam bidang architecture tu. Satu, disebabkan pengaruh daripada senior-senior. Banyak daripada senior-senior yang kerja sendiri, lepas tu buka side business, fotografi, videografi. Lepas tu ada yang sudah jadi YouTuber, tukang jual buku. Bukan jual buku lah, membuat buku, travel sana sini. Lepas tu ada yang buka kafe. Kira macam architecture ni untuk mengajar diorang semua ni erti kesabaran di dalam design, erti stres tu. Disebabkan itu diorang tidak mau untuk teruskan dengan pekerjaan ni, pergi kepada bidang yang mereka minati. Maksudnya hobi dijadikan sebagai benda yang diorang minat. And itu salah satunya lah. Yang keduanya ialah sistem di Malaysia. Kita tak faham lah juga kan di Malaysia ni macam mana dia punya cabaran, di mana kalau korang pergi awal ke balik pergi awal ataupun pergi lambat kerja, tetap korang kena balik lambat juga. Tapi kalau korang balik awal sharp, contoh macam kerja 9 hingga 6, tapi korang balik pukul 6 petang, which is orang akan macam blame kau, kenapa kau mau balik pukul 6 petang pula. Orang akan macam wow, seolah-olah macam kau kerja sampai 7-8 malam gitu merupakan kerja yang bagus. Sebenarnya benda tu sebagai salah satu toksik lah di Malaysia. Aku tidak salahkan mana-mana firm lah, tapi this is our culture actually, di mana bila kau tunjukkan yang kau overtime lebih, tapi sebenarnya benda tu tidak bagus sebenarnya. Meaning kau kena fully enhance kau punya 9 hingga 6 petang tu untuk bekerja saja. Itulah salah satu sebabnya juga. Okay, ini merupakan aku punya reason daripada aku punya pengalaman sendiri selama 4 tahun bekerja di dalam bidang swasta. And reason seterusnya ialah lemas tu. Reason yang seterusnya ialah penggajian di Malaysia. Penggajian di Malaysia tentang architecture ni sangat-sangatlah bagi aku macam unfair and unbalanced untuk swasta punya bidang lah. Kadang-kadang ada certain firm tu yang tinggi, ada certain firm tu yang rendah. Padahal kita punya graduate ni lebih kepada macam ada part 2, master begitu, tapi tetap dipandang rendah juga in term of salary. Which is macam situasi aku sendirilah. Sebelum pandemik pun gaji aku tidak pernah naik. Dari 3 tahun lepas daripada masa aku probation sehinggalah ke hari ni, begitulah 3 tahun lebih gitu, tidak pernah naik pangkat ke apa, gaji pun no. Sebab semua tu based on performance katanya. Tapi macam in term of performance tu, mana-mana yang bagi diorang favorite diorang, itu je lah yang naik. Tapi yang selebihnya tu sebatang kara ni yang kau work hard pun tiada orang mau pandang. Itu yang susah lah juga. Okay. Seterusnya lagi, banyak pula ni sebab ni. Satu lagi sebab macam aku ada hobi aku sendiri lah kan. Macam aku bagi tahu yang first point tu, aku ingin mencuba bidang dalam fotografi, videografi, vlogging ni lebih mendalam lah. Tapi apakan daya, dan alhamdulillah dapat kerja di government. Baru saja dapat tahulah berita yang dapat kerja di government, terus aku ambil terus kerja di government. Aku tidak tahulah, walaupun gaji government tu agak kecil sedikit daripada swasta, tapi tak kisahlah, yang penting stable. Satu lagi, selain daripada stability tu, korang akan dapat pangkat sekian-sekian, macam-macam lagi lah benefit. Itu yang aku suka lah. Tapi sekiranya macam korang dapat kerja swasta yang memang bagus untuk diri korang, bagus dia punya benefit, bagus dia punya bos, itu jadi masalah. Yang penting sekali kerja di swasta ni, korang kena cari bos yang betul-betul jaga kebajikan pekerja. Bukannya biarkan pekerja tu seorang-seorang ke apa, ataupun dipulaukan oleh pekerja lain ataupun bos. Itu akan jadi masalah. Dia macam tidak kira
seberat manapun tanggungjawab kita terhadap kerja tu, kalau bos kita baik, klik kita bagus, confirm memang kita sanggup OT ke apa, memang kita sanggup untuk bekerja di sana. Okay. Dan satu lagi, ada juga lah certain company yang ambil kesempatan lah bila pandemik je, diorang bagi tahu, oh alasan pandemik tidak boleh bayar sepenuhnya dan gaji korang kena potong sekali. Oh, padahal bos-bos ni sudah renovate rumah lah, beli kereta baru lah, ada je certain company lah, tidak cakap semua. Okay. Ini daripada pengalaman aku sendiri, certain company yang ada this kind of situations. Okay. So itu saja bebelan aku kenapa aku quit architecture bidang swasta. Tapi kalau korang tengah bekerja dalam bidang swasta, bukanlah ingin menakutkan, mana-mana syarikat pun sama juga bila ada krisis ekonomi, management, marketing tu semua tu lah. And pesanan aku senang je lah, manapun korang kerja, kalau korang fresh ke apa, ambilkan benda tu sebagai pengalaman. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Gitu. So itu saja daripada aku, and aku vlog ni di shopping mall, I think tempat yang paling senyap untuk aku vlogging, disebabkan kalau di bawah ni bunyi kereta lah apalah, susah untuk vlogging. So itu saja daripada aku. Thank you very much for watching. Jumpa lagi next time.